Saya pergi pada tajuk kedua. Eh. Ya. Yang lain saya bagi jawapan bertulis. Isu berkenaan peranan inisiatif kerajaan dalam membantu golongan bankrap. Yang berhormat Padang terap, bagan serai, hulu tengganu dan kota Melaka minta menyatakan apakah usaha kerajaan yang dirangka dalam menyelesaikan isu kebankrapan dalam kalangan bia. Saya nak sebut di sini yang berhormat uh, timbalan speaker eh, ya, bahawa antara yang paling banyak uh, berhutang dari tahun 2019 hingga 2023 jadikan bankrap di bawah umur 25 tahun eh. dalam tahun 2019 campur 2020 2021 2022 2023 jumlah bawah umur 25 tahun yang jadi bankrap 107 orang je yang paling banyak umur bankrap ialah antara umur 35 hingga 44 tahun Daripada tahun 2019 hingga tahun 2023, jumlah yang dibankrapkan dalam umur kategori tersebut ialah 13,000 uh, 13,073. Yang 55 tahun ke atas, eh, yang berumur ni, Tuan uh, Speaker, daripada 2019 hingga 2023, jumlahnya taklah begitu tinggi iaitu 5,297 orang. Maknanya di sini, kalau kita tengok orang banyak kata orang muda yang muflis itu sebenarnya tidak sangat antara umur 45 dengan antara umur 35 dengan 44. Kemudian kita tekan pada elemen jantina eh. Saya terpaksa cakap di sini harap jangan marah tapi orang lelaki ni banyak bankrap berbanding orang perempuan tak tahulah bagus ke tak bagus tapi isu dia jelah lelaki tanggungjawab dia besar ha 29, kena faham tu 2020 2021 2022 2023 yang lelaki jumlahnya 25000 104 yang perempuannya dia 8912 tapi tak itu sebabnya tapi tak apalah dalam proses proses nak tambah cawangan ke pernikahan isu bankrupt tak timbul eh kalau tidak bayar lagi tambah lagi banyak ni eh. Jadi yang membuat pagu tak di sini tapi saya, saya, saya kena sokong yang dia cakap tadi tu dia menyebut ramai orang Melayu yang bankrap memang betul iaitu daripada 2019 hingga 2023 jumlah orang Melayu bankrap dilihat sebagai 19791 orang. Itu sebabnya tuan yang betul. sebenarnya berkenaan inisiatif kerajaan untuk membantu golongan bankrap. Usahanya pertama peningkatan hak muflis daripada 50000 hari ini 100000. Dulu mula-mula 30000 kalau 30 ribu saya, saya percaya dan saya yakin jumlah yang disebut lagi banyak. Itu yang sebab dimulakan 100 ribu. Kemudian pada 2017 perkiraan sukarela voluntary arrangement yang telah diperkenalkan di bawah akta ini ialah proses pengiraan sukarela. Maknanya dia sendiri boleh membankrapkan diri dia. Dan selalunya Tuan Yang Pertua, orang dalam kes-kes tertentu yang kalau bank tak bankrapkan diri dia, tapi kalau orang tu bijak dia bankrapkan diri dia sebab dia nakkan Uh, second chance in life dengan izin. Jadi dalam negara Amerika Syarikat, kita semua tahu dia ada chapter 11. Chapter 11 ni dia ada proses-proses menawarkan diri. Sebab daripada jumlah yang dia hutang, kemampuan yang dia ada, dia tahu dia tak boleh bayar. Jadi dia minta bantuan daripada kerajaan dalam negara-negara di luar sana tu supaya dia membankrapkan diri dia supaya dia dapat hidup semula second chance. Jadi dalam jumlah masa yang dibankrapkan tu dia buat adjustment kepada bayaran, dia tak payah bayar terlalu banyak, bayar pada jumlah dia mampu pada siapa yang dia hutang. Kemudian bila dia dah selesai dan dilepaskan dia boleh mula semula.